Kenapa you nampak macam tiga panjang? Jom. Suri nak naik atas ni. Bagi Pak Uda. Suri nak habiskan ke tak yang ni? Kalau tak, Mak Uda letak ke dalam. Nak ke tak? Tak nak. Okay. I want to spin really fun. Suka je je. Hari ni kita nak pergi di hutan. Ya. Kan? Yo. Nak sing dengan Pak Uda. Sukalah. Tengah rekod dia tukar cerita. Tadi kata nak duduk dengan Pak Uda. Hai. Okeylah. Kejap lagi comel pada Suri. Duduk sini. Kuyuh sibat. Tak ngai kan nak tukar yang seat lagi satu tu. One seat, two seat kat tengah. Oh ya. Yeah. Ni kan tak ada seat lagi satu. Nak tukar seat meja yang lagi satu tu. Oh, Suri pun ada lagu. Apa dia? Kita nak pergi taman. Baju saya nak main dekat pelan tak ada. Kita pergi masuk dalam hutan. Nak balik rumah masak, okey? Ya. Mami. Ya. Aku suruh nak pergi dekat playground. Oh, penatlah nak yang ada pokok tu banyak. Ikan apa? Mana dia pergi ya? Mana Suri? Suri? Oh, Suri hilang. Suri. Manalah Suri tak? Suri tak ada lah. Mana Suri? Tak nampak lah. Suri dah hilang lah. Kita balik je lah. Kita balik je lah. Suri dah hilang lah. Kita balik lah. Mana Suri? Oh, dia kena pergi telefon polis lah. Dia kena balik lah. Mana Suri dah hilang? Suri. Mana Suri? Mana Suri? Suri. Suri. Suri, where are you? Suri dah hilang. Suri, mana Suri? Suri tak ada. Suri tak ada. Mana Suri? Suri, nak main nyorok lagi tak? Ya. Ya? Nanti Pak Uda tak jumpa lagi sekali. Nak main lagi? Ya. Ya? Okey, dia pergi nyorok. Dia dah malas tu. Dia tak ada energi dah. Wow.
Suri, ya, tapi kita baru je shock. Jalan-jalan Suri, sepatutnya dekat atas. Dia nak piala ni. Y-G-R-O-U-N-D. Jangan, apa tu weh? Dik. Ya. Suri. Tak tahu. Order. Sini. Wow, look. Look at the sun tree. Can you see? Very nice. Silau. Silau. Sun in my eyes. Ah, look. Suri, matahari keluar untuk kita lah. Boleh ke petik? Suri kena... lepas tangan Suri dulu. Okay. Tengok. Oh, mami dah. Cepat cari. We got you. Okay, let's go back. I don't know what happened. Nampak. Powder, sayang. Yeah. Powder lagi sayang Teja. Tapi powder sayang Teja. Tapi sayang powder. Ada kayu Suri. Yeah. Push me up the sky. Up the sky. Ha, lagi. Yeah. Okay. Dah. Ah. Okay. 3, 4. Okay, Suri nak naik. Oh, kena duduk. Okay lah, Suri main seorang lah. Habis? Sini. Dia turun kepala dulu. Duduk dulu. Sari akan dulu. Dia balik. Bye.
Oh, nak turun sekali. Okey, Suri pergi belakang kan? Satu, dua, tiga. Suri pergi worm. Hey, oh, you have to hold on tight, kan? Apa kan? Macam tu. Ni, sini. You have to turn, oh. Turn this way. I'll stay up here. Haa, ingat pun. Next. Wow. Wah. Wah. Laju. Laju. Tak ada. Di mana? Nak. Cukup. Lari. Wih. Run. Tolak. Cross. Lagi. You're going back. Kan Suri? Ada pocket Suri. Ada pocket Suri. Dai, saya mesti go dekat play park. Tunggu balik boleh? Tunggu balik. Aku tengok sekolah.